Sejarah mengenai nikmat pertolongan istimewa dan penjagaan Tuhan selama lebih daripada 1000 tahun yang dinyatakan kepada umat pilihannya, dipaparkan di depan mata Yesus. Di sanalah Gunung Moria, di mana anak perjanjian Ishak, satu korban yang tidak meronta-ronta, yang telah diikat pada mezbah, lambang bagi persembahan yang dilakukan oleh anak Tuhan. Di sanalah persetujuan berkat, janji Mesias yang mulia itu telah disahkan kepada Bapa bagi orang-orang percaya. Kejadian 22 ayat 9 dan 16 hingga 18. Di sanalah nyala api korban bakaran dari tempat pengirikan ornan naik ke syurga, mengelakkan pedang malaikat pemusnah. 1 Tawarikh 21, sesuai dengan simbol pengorbanan dan pengantaraan juru selamat bagi orang-orang berdosa. Yerusalem telah dimuliakan oleh Tuhan di seluruh bumi. Tuhan telah memilih Sion dan menghendakinya sebagai tempat kediamannya. Mazmur 132 ayat 13. Di sanalah, selama berabad-abad, Nabi-Nabi kudus telah mengucapkan perhabaran-perhabaran amaran mereka. Di sanalah, imam-imam melambaikan pedupaan mereka dan asap-asap kemenyan, bersama-sama dengan doa orang-orang yang berbakti, naik ke hadirat Tuhan. Di sanalah, setiap hari darah daripada domba yang disembelih akan dipersembahkan, yang mana merujuk kepada anak domba Tuhan yang akan datang. Di sanalah Tuhan telah memperlihatkan kehadirannya dalam awan kemuliaan di atas tutup pendamaian. Di sanalah berdirinya tangga ajaib yang menghubungkan dunia dengan syurga. Kejadian 28 ayat 12 dan Yohanes 1 ayat 51. Tangga yang mana tempat malaikat-malaikat Tuhan turun dan naik, dan yang telah terbuka kepada dunia satu jalan menuju ke tempat yang maha kudus. Jika Israel sebagai satu bangsa memelihara kesetiaannya kepada syurga, Yerusalem tentu akan berdiri selama-lamanya sebagai kota pilihan Tuhan. Yeremia 17 ayat 21 hingga 25. Tetapi sejarah mengenai umat pilihan itu hanyalah satu catatan mengenai kemurtadan dan pemberontakan. Mereka telah menolak rahmat syurga, menyalahgunakan hak keistimewaan mereka dan meremehkan peluang-peluang mereka. Walaupun Israel telah mengolok-olokkan utusan-utusan Allah itu, meremehkan firman-Nya dan mengejek nabi-nabinya, 2 Tawarikh 36 ayat 16, Dia masih menyatakan dirinya kepada mereka sebagai Allah penyayang dan pengasih, panjang sabar, serta berlimpah kasih dan setia. Keluaran 34 ayat 6, meskipun ditolak berkali-kali, kemurahannya terus-menerus mengundang. Dengan kasih yang lebih daripada belas kasihan seorang ayah kepada anak jagaannya, Tuhan telah terus-menerus mengirim pesan kepada mereka dengan perantaraan utusan-utusannya, kerana Dia sayang kepada umatnya dan kepada tempat kediamannya. 2 Tawarikh 36 ayat 15. Apabila bantahan, rayuan dan teguran telah gagal, Dia mengirimkan pemberian syurga yang terbaik kepada mereka. Lebih daripada itu, Dia mencurahkan seluruh syurga ke dalam anugerah yang satu itu. Anak Tuhan sendiri telah dikirimkan untuk mengundang kota yang tidak bertaubat itu. Kristuslah yang telah membawa bangsa Israel keluar dari Mesir sebagai sebuah pokok anggur yang baik. Mazmur 80 ayat 8. Tangannya sendirilah yang telah menumpaskan orang kafir di hadapan mereka. Dia telah menanamnya di bukit yang subur, penjaganya telah memagarinya. Hamba-hambanya telah dihantar untuk memeliharanya. Apalagi yang dapat dilakukan untuk kebun anggurku, Dia berseru, yang belum kulakukan terhadapnya. Yesaya 5 ayat 1 hingga 4. Meskipun Dia menantikan supaya ia menghasilkan buah anggur yang baik, tetapi ia menghasilkan buah anggur yang asam. Namun, dengan satu rindu mengharapkan buah yang baik, Dia sendiri datang ke kebun anggurnya, jika itu dapat menyelamatkannya daripada kebinasaan. Dia menggali di sekeliling pokok anggurnya itu, Dia mencantasnya dan memeliharanya. Dia bersungguh-sungguh dalam usaha-usahanya untuk menyelamatkan pokok anggur yang Dia tanam sendiri itu. Selama 3 tahun, Tuhan yang terang dan mulia itu telah keluar dan masuk dalam kalangan umat-Nya. Dia pergi ke merata-rata membuat kebajikan dan menyembuhkan orang yang diseksa oleh iblis, menyembuhkan orang-orang yang patah hati, membebaskan orang-orang tawanan, memulihkan penglihatan orang buta, membuatkan orang lumpuh berjalan dan orang tuli mendengar, menyembuhkan orang kusta, membangkitkan orang mati, memberitakan Injil kepada orang miskin. Kisah Para Rasul 10 ayat 38, Lukas 4 ayat 18, dan Matius 11 ayat 5.
Panggilan yang penuh kasih ini ditujukan kepada semua golongan masyarakat. Marilah ke sisiku, wahai semua yang jerih lelah dan memikul beban berat. Aku akan memberimu kelegaan. Matius 11 ayat 28. Walaupun kebaikan dibalas dengan kejahatan dan kasihnya dengan kebencian, Mazmur 109 ayat 5, dia tetap melaksanakan misi kemurahannya. Orang yang menolaknya tidak pernah mencari rahmatnya. Sebagai seorang pengembara yang tidak berumah, yang hari-harinya penuh dengan celaan dan kekurangan, dia hidup untuk melayani keperluan-keperluan orang ramai dan meringankan penderitaan-penderitaan mereka, untuk mengundang mereka agar menerima kurnia hidup. Ombak kemurahan yang ditentang oleh hati yang degil kembali dengan satu air pasang kasih yang lebih kuat, yang penuh simpati dan tak dapat diungkapkan. Tetapi orang Israel telah meninggalkan sahabatnya yang terbaik dan satu-satunya penolong. Rayuan kasihnya telah dihina, nasihatnya ditolak, dan amarannya dipersendakan. Saat pengharapan dan pengampunan berlalu dengan cepat, cawan murka Tuhan yang telah lama ditunda hampir penuh. Awan yang telah dikumpul selama kemurtadan dan pemberontakan yang berabad-abad, sekarang menghitam dengan penderitaan, akan meletus ke atas orang-orang berdosa, dan dia, satu-satunya yang boleh menyelamatkan mereka daripada takdir mereka yang hampir tiba, telah dihina, didera, ditolak, dan akan disalibkan. Apabila Kristus digantung pada kayu salib Kalvari, maka berakhirlah hari-hari Israel sebagai bangsa yang dipilih dan diberkati Tuhan. Kehilangan walaupun satu jiwa sahaja adalah satu malapetaka yang sesungguhnya melebihi keuntungan dan harta dunia. Tetapi sementara Kristus memandang pada Yerusalem, kebinasaan seluruh kota itu, seluruh bangsa itu, berada di hadapannya. Kota itu, bangsa itu, yang pada satu ketika dulu adalah pilihan Tuhan, harta istimewanya. Para nabi telah menangisi kemurtadan bangsa Israel dan kehancuran yang dahsyat kesan daripada dosa-dosa mereka. Yeremia berharap agar matanya menjadi satu pancutan air tangisan, supaya dia boleh menangis siang dan malam untuk anak-anak perempuan bangsanya yang terbunuh, disebabkan kawanan domba Tuhan telah diambil sebagai tawanan. Yeremia 9 ayat 1 dan 13 ayat 17. Lalu, apakah yang mendukakan dia, yang pandangan nubuatnya terdiri daripada, bukan bertahun-tahun, tetapi berabad-abad lamanya? Dia memandang malaikat pembinasa itu mengacurkan pedangnya terhadap kota yang telah sekian lama menjadi tempat tinggal Tuhan. Dari puncak Bukit Zaitun, tempat yang sama yang kemudiannya didiami oleh Titus dan tenteranya, dia memandang menerusi lembah ke atas tempat-tempat pengadilan suci dan serambi-serambi anjung, dan dengan berlinangan air mata dia melihat, dengan pandangan yang tidak menyenangkan sekali, dinding-dinding Yerusalem yang dikelilingi oleh orang-orang asing. Dia terdengar hentakan kaki para tentera bersedia untuk berperang. Dia terdengar suara tangisan para ibu dan anak yang meminta makan di dalam kota yang telah dikepung itu. Dia melihat rumah yang indah dan suci, istana-istana dan menara-menara Israel, terbakar ditelan api, dan yang dahulunya di mana ia berdiri, hanyalah tinggal satu timbunan runtuhan yang membara. Memandang pada berabad-abad seterusnya, dia melihat umat perjanjian itu bertempiaran di seluruh negeri, seperti kapal yang ranap di pantai padang pasir. Dalam hukuman duniawi yang akan menimpa ke atas anak-anaknya, dia melihat tegukan pertama dari cawan murka Tuhan, yang pada penghakiman terakhir ia harus menghabiskan seluruh isi cawan murka Tuhan itu. Di dalam simpati ilahi, kerinduan kasihnya, terdapat ucapan dengan kata-kata tangisan ini, Yerusalem, Yerusalem, kamu membunuh Nabi dan merejam utusan Allah. Sudah berapa kali aku ingin mengumpul anak-anakmu seperti seekor ibu ayam mengumpul anak-anaknya di bawah sayapnya, tetapi kamu tidak mahu. Hai engkau, satu bangsa yang ditinggikan berbanding bangsa-bangsa lain, telah mengetahui saat hukuman dari Tuhan dan hal-hal yang berkaitan dengan kedamaianmu. Aku telah menahan malaikat keadilan. Aku telah memanggil engkau untuk bertobat, tetapi sia-sia sahaja. Bukan para hamba, para utusan, dan para nabi semata-mata yang telah engkau enggan dan tolak, bahkan Israel yang kudus, penebusmu. Jika engkau dibinasakan, itu adalah tanggungjawabmu sendiri. Tetapi kamu tidak mahu datang kepadaku untuk mendapatkan hidup kekal. Matius 23 ayat 37 dan Yohanes 5 ayat 40.
Kristus melihat di Yerusalem satu simbol mengenai dunia yang mengeraskan hati di dalam ketidakpercayaan dan pemberontakan, dan yang menyegerakan untuk berhadapan dengan penghakiman pembalasan Tuhan.